Baiklah, hari ini kita akan kupas satu topik yang sangat penting khas untuk anda para wira barisan hadapan kita. Jiwa tenang, kerja cemerlang, ini panduan daya tahan untuk anda para paramedik. Anda memang pakar dalam menyelamatkan nyawa orang lain kan? Setiap hari itulah tugas anda. Tapi pernah tak anda berhenti sekejap dan tanya diri sendiri, siapa pula yang selamatkan anda? Soalan ni penting sangat tapi selalu terlepas pandang. Jom kita kenal dengan Amirah. Dia seorang paramedik yang hebat, sangat cekap. Kalau tengok dari luar, dia nampak okey je. Tapi dalam hati dia, dia selalu cakap pada diri sendiri, aku okeylah, cuma penat sikit. Semua orang pun rasa macam ni kan? Bunyi macam biasa dia dengar, betul tak? Tapi, di sebalik kata-kata aku cuma penat tu, sebenarnya ada tanda-tanda lain yang muncul. Amira perasan dia jadi cepat sangat marah dengan rakan sekerja. Nak fokus tulis laporan pun susah. Lepas habis kes yang teruk, hati rasa kosong macam kebas. Kadang-kadang, shift panjang sampai lupa nak makan. Ini semua bukan penat biasa tau. Ini tanda-tanda burnout yang senyap-senyap datang. Jadi macam mana kita nak lawan balik? Macam mana nak pulih? Langkah pertama sekali kita kena tengok ke dalam diri kita sendiri. Jom kita sembang tentang cara nak jumpa balik kekuatan teras dalam diri sebab itulah asas kepada daya tahan. Apa itu potensi diri? Senang cerita, ia adalah semua kebolehan hebat yang dah ada dalam diri kita, tapi mungkin kita belum guna sepenuhnya lagi. Ia tentang kita kenal siapa diri kita yang sebenar sebelum kerja dan uniform ni menentukan siapa kita. Kenapa penting sangat nak kenal potensi diri ni? Sebab bila kita tahu kekuatan kita, keyakinan diri kita jadi lebih tinggi. Orang kritik pun kita tak mudah goyah. Ia juga bantu elak burnout sebab kita mula hargai usaha kita, bukan hanya tengok pada hasil. Contoh kekuatan tu, macam empati anda bila tenangkan pesakit atau cara anda memimpin secara semula jadi dalam keadaan kelam kabut ataupun kesabaran anda bila ajar pelatih baru. Semua tu kekuatan. Nak mudahkan proses ni, jom kita guna kerangka NURSE. Pertama, N untuk nilai, hargai kekuatan yang dah ada dalam diri. Kedua, U untuk ubah, tukar fikiran negatif tu daripada aku tak boleh jadi aku akan cuba. Ketiga, R untuk refleksi. Tiap-tiap hari ambil seminit dua untuk fikir balik. Keempat, S, sentiasa belajar. Dan yang paling penting, E untuk empati. Tapi kali ini, empati untuk diri sendiri. Sama macam empati yang anda bagi pada pesakit anda. Okey, bila kita dah mula kenal diri kita balik, langkah seterusnya ialah kita perbetulkan hubungan kita dengan kerja. Kita masuk bab produktiviti dengan tujuan. Maksudnya, bekerja dengan efektif bukan kerja tanpa henti sampai lebur. Apa sebenarnya maksud produktiviti yang sebenar? Ia bukan pasal buat banyak benda dalam satu masa. Bukan. Ia adalah keupayaan untuk hasilkan kerja yang ada makna, yang bermanfaat dengan cara yang paling cekap. Ingat ya, ia bukan tentang jadi sibuk, tapi tentang sibuk dengan tujuan yang jelas. Para medik yang betul-betul produktif ni, dia ada ciri-ciri ni. P untuk prioritizing, tahu apa yang paling penting. R untuk resilient, jatuh bangun balik. O untuk Organise, kerja tersusun. D, Dedicated. U, Understanding, faham orang lain. K, Kind, sentiasa baik hati. T, Team Oriented, kerja dalam pasukan. I, Innovative, fikir di luar kotak. Dan F, Fokus, sentiasa tenang dan jelas dengan matlamat. Sekarang, jom kita sentuh isu paling besar, Stres. Mengurus stres yang melampau, macam mana nak cari keseimbangan dalam keadaan kerja yang sentiasa huru-hara? Ini satu kemahiran yang wajib kita semua ada. Cuba dengar dan hadamkan kata-kata dari Dr Fatah ni. Rehat bukan tanda kita lemah. Rehat tu cara kita kekal sihat dan elak buat silap. Kita wajib jaga diri kita dulu baru kita boleh terus jaga orang lain. Betul-betul mendalam kan? Tapi kan, ada satu soalan menarik. Betul ke semua jenis stres tu tak bagus untuk prestasi kerja kita? Jawapannya mungkin akan mengejutkan anda. Sebenarnya tak. Stres yang terlalu sikit, prestasi kita pun jadi rendah. Kita jadi sambil lewa. Tapi kalau stres dah melampau, prestasi kita akan menjunam teruk. Kuncinya adalah untuk cari sweet spot atau zon optimum kat tengah-tengah tu. Dekat situ, sikit tekanan sebenarnya boleh buat kita lebih fokus dan perform di tahap puncak. Cabarannya, macam mana nak kekal dalam zon tu? Dan akhir sekali, bahagian yang paling penting, kita tak boleh harungi semua ni seorang diri. Kekuatan kita banyak datang dari orang sekeliling. Jom kita cakap pasal keharmonian pasukan. Sebabnya, kru anda, rakan sepasukan anda, mereka lah talian hayat anda. Cuba bayangkan situasi ni. Keluarga pesakit tengah risau, dia tanya kita. Pastu kita jawab, memanglah sakit. Lepas kemalangan, kami sibuk ni. Nanti doktor datang. Cakap pun sambil tengok carta, tak pandang muka dia langsung. Komunikasi macam ni hanya akan buat orang lagi takut dan lagi cemas. Okey, sekarang bandingkan dengan yang ini. Kita pandang mata dia, dan kita cakap, "Saya faham tuan risau dan tengah sakit. Biar saya periksa luka tuan ya. Saya akan semak juga bila ubat tahan sakit boleh diberi dan kita ikhtiar cara supaya tuan lebih selesa." Nampak tak bezanya? Yang ini membina kepercayaan, ia menyembuhkan. Jadi, jelaskan perbezaannya. Satu, komunikasi itu jadi macam dinding penghalang. Satu lagi, jadi macam jambatan. Nada yang acuh tak acuh lawan nada yang empati. Tak pandang mata lawan bahasa badan yang tunjuk kita peduli. Pilihan di tangan kita. Nak cipta kerisauan atau nak bina ketenangan? Jadi, macam mana nak bina jambatan ini dalam pasukan kita? Kita boleh guna kerangka harmoni. Jom kita tengok dua yang pertama. H untuk hormat. Ini paling asas. Hormat semua orang dalam pasukan, tak kira pangkat. Dan A untuk ambil berat. Ambil peduli pasarakan sekerja kita secara ikhlas. Tanya khabar mereka, bukan cuma pasal kerja seterusnya R untuk response dalam situasi cemas memang senang nak melenting tapi kita kena latih diri untuk beri respons dengan tenang dan M untuk mendengar ini skill yang sangat power dengar untuk betul-betul faham apa yang orang lain cuba sampaikan bukan dengar sambil tunggu giliran kita nak bercakap kita sambung lagi O untuk optimis. Sikap positif ni berjangkit tau. Jadi, cuba bawa tenaga yang baik dalam pasukan. Dan N untuk niat. Setiap kali mulakan shift, pasang niat yang jelas. Hari ini, aku nak bekerjasama sebagai satu pasukan, bukan nak bersaing atau tunjuk siapa lagi hebat. Dan yang terakhir dalam kerangka kita, kunci kepada keharmonian. I untuk ikhlas. Ikhlas dalam memaafkan. Dalam kerja kita yang berisiko tinggi ini, silap tu pasti akan jadi. Keupayaan untuk maafkan, belajar dari kesilapan dan terus maju ke depan bersama-sama, itulah yang buat satu pasukan tu jadi luar biasa kuat. Jadi, kesimpulan dari semua yang kita bincangkan hari ini adalah ini. Kesihatan mental tu bukan bermakna kita tak akan rasa stres langsung, bukan. Ia adalah keupayaan kita untuk hidup dengan seimbang dan penuh makna walaupun berdepan cabaran. Jadi sebelum kita berakhir, saya nak tinggalkan anda semua dengan satu soalan untuk difikirkan. Esok bila anda sarung uniform tu, macam mana anda akan jaga peralatan anda yang paling penting, yang paling canggih dan yang tak ada ganti, iaitu diri anda sendiri.